أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك، والتقت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعاهدت على نصرة شريعتك. فوثق اللهم رابطتها وأتم مدها، واهدها سبلها وامنعها بنورك الذي لا يخلو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، وأحيها بمعرفتك، وأمتها على الشهادة في سبيلك. إنك نعم المولى ونعم النصير، إنك نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Ustaz, sekali lagi terima kasih kepada muslimat yang berhadir hari ini. Tanpa menghilangkan masa, saya persilakan yang bahagia Tuan Haji Yusra bin Sabah sebagai Nazir Masjid untuk mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memberi sedikit kata-kata awal sebelum kita mulakan sesi seminar kita pada hari ini. Satu, saya ucap terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan Ansri dan juga Puan Sri dan ini sekalian yang datang pada pagi ini. Saya agak maaf sikit lah kerana sambutan ramai-ramai, tapi ramai daripada masyarakat. Saya ucap terima kasih lah kepada tuan-tuan yang menunjukkan bahawa subjek ini amat penting bagi kita. Jadi untuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya telah desainkan seminar ini dan lebih dari saya rasa tidak usah nasib. Saya berhati kita ada kelemahan di sini lah. Sebab kematian itu akan berlaku bila perkara dan tidak mengenal waktu. Jadi saya lihat ada kebincangan, ada masalah dan ada banyak kita tahu bagaimana kita nak menguruskan kematian dan menguruskan jenazah. Ini dua perkara yang berbeza tetapi related, berkaitan. Jadi saya fikir perlulah kita panggil karya kita tidak ilmu daripada yang muda kepada yang tahu waktu masa. Dia perlu tahu sebab yang mati ni kita dah mati tak berlaku kita di luar. Ada orang mati menguruskan kematian dia. Itu pasti. Dia dah mati bukan macam tu lah. Kita minta orang lain yang masih ada menguruskan kita punya kematian. Mungkin kita mati anytime. Tidak ada kesempatan. Mungkin kita orang kata juga tanda kita ini kalau ini. Dan kita minta orang yang ada, baik kita punya waris, keluarga kita, sahabat adat, watak karya kita harus melakukan perbayar. Menguruskan sesuatu yang bertanggung karya kita lah. Jadi di sini model yang kita nak sebut ialah yang biasa kita lakukan di masjid kita. Jadi saya tak nak ucap banyak, saya nak lakukan sesi ini kepada bahagian. Dan namun tengok dalam bagi guru bersama. Ini bukan
ceramah biasa-biasa, ini ceramah penerangan kepada anak-anak karya Kristian. Kita tidak khaskan kepada karya kita buang-buang untuk jemput mana-mana yang berbeda. Dan ini bukan satu kolokia atau perbincangan berdebat tentang hadis, tentang Al-Quran, bukti-bukti. Kita tidak bincang tentang itu. Kita isi pembincangan yang standard, yang bukan kerajaan, yang dilakukan oleh kita semua. Sahabat kali kita mendapat kematian oleh ahli karya kita. Jadi tuan-tuan lihat banyak kaedah di masjid-masjid yang berbeza. Contohnya ada masjid ada skim karya kematian, ada masjid langsung tak ada, kalau ke kampung pun tak ada juga. Jadi ada orang karya ini tak ada bayar pun, karya itu ada pula bayar RM100, karya kita bayar RM70. Macam-macam kaedah, macam-macam cara ulama pada masjid untuk menguruskan hal itu. Jadi saya fikir selain daripada kita sembahyang fardu, tarawih, ada gangguan hari raya, tetapi kita juga sebagai focal point masjid dah kita menguruskan kematian ataupun ada jenazah. Sebab kita ada bilik mandi. Dulu kita ke kampung mungkin kita mandi kat rumah je lah kan. Lepas tu sembahyang kat rumah habis dia ada setengah tempat pula kalau ada kematian dulu kat rumah tanam di sebelah masjid pun boleh juga. Tapi kita dalam keadaan kita, dalam keadaan society yang macam ini, yang bertamadun, yang teratur, kita mesti ada institusi untuk menguruskan apa-apa kematian ataupun ada urusan jenazah yang betul. Inilah yang kita bincang pada hari ini. Jadi masa kita ialah satu, nanti saya minta Ustaz Imam Nasir menjelaskan apa-apa yang perlu dibuat sebelum kematian, selepas kematian, sampai kubur dan sebagainya. Dan saya akan sambung semula bagaimana skim hadiah kematian kita mendukung dan membantu pelancaran apa-apa urusan kematian dan urusan jenazah. Itu sebab tu kita nampak ada dua penceramah, Ustaz Nasir dan saya kemudian saya nak mengumumkan skim hadiah kematian buat siapa-siapa yang bantu menjadi ahli dan sebagainya kan. Jadi saya pemesan saya Ustaz Nasir. Jadi komen kita senang, Ustaz berceramah, dia diambil dulu. Kalau ada soalan, sebab ada soalan, sama juga saya tanggal dulu, baju ikut soalan. Dan kita mungkin masa sampai 11 bulan tak ada semua ya. Jadi saya banyak terima kasih berceramah inilah mengenai urusan kematian dan urusan jenazah. Ini sebenarnya daripada itu saya, tapi dia tak adalah ambil naskah hadis. Jadi kita terus dapat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Musi dan juga Al-Hadi Datuk Yusra, Datuk Haji Yusra bin Haji Sobar, dan terima kasih kepada tuan-tuan muslimin muslimat yang dihadir pada hari ini. Dan saya pun jadi kafrah tuan-tuan, sebab tengok profesor semua ada sini, kita pun takut juga cakap kat belakang jadi berani lah. Jadi minggu depan dia jadi sepatu setelah pegang ni berpenggal gitu. Jadi apapun tuan-tuan, saya ingin ampun dan maaf sekiranya dapat kelemahan dalam penyampaian saya. Dan apa yang kita sampaikan ini tuan-tuan, insyaAllah sebenarnya perkara yang telah pernah berlaku dan kita ambilkan pengajaran dan kita buat kesimpulan, kita atasi itu supaya tidak berlaku lagi di kehadapan. Itu yang bukan kita pandai dia, tapi kita tengok keadaan ini tidak bertepatan dengan suasana kita, dan juga di seluruh agama pun tak mengizinkan, kita terpaksa kena berbetulkan insyaAllah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kalau tuan-tuan tengok slide tu, ada dia. Baik tuan-tuan, jadi perbincangan kita nanti tuan-tuan saya bawa pada 3 perkara dulu, iaitu bermula daripada menguruskan orang yang sakit, tajuk dia menguruskan kematian, tapi jatuh dah sebut tadi kita ambil daripada atas sikit, iaitu mengurus orang yang sakit, mengurus orang yang sedang nazam, dan mengurus orang yang telah meninggal dunia. 3. Mengurus orang yang sakit ya tuan-tuan, mengurus orang yang sakit inilah yang banyak sangat kita terlepas pandang. Ini pengalaman yang saya dah pergi lah, memang di rumah, memang di hospital banyak berlaku, dan harap-harap tuan-tuan benda ini tidak berlaku lah kepada kita esok hari. Baik, bila orang sakit dia dua je, ada kalanya di rumah, ada kalanya di hospital. Ada tempat lain pun alam lah, di rumah ataupun hospital. Kefarduan orang yang sakit, bila kita sakit sama di rumah ataupun di hospital, kita sebagai orang yang sakit ada tanggungjawab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tak boleh kita tinggalkan kalau kita sakit. Selagi mana kita ada berakal, selagi mana kita siuman, maka kita tak boleh lepas daripada tanggungjawab. Dia ada tanggungjawab banyak ini. Puasa plus solat, puasa dan zakat juga puasa 3. Zakat insyaAllah saya rasa selalulah. Kalau zakat fitrah, tuan saya nak bayar zakat ayah saya sakit, selesai. Puasa pun datang, nak bayar fidyah puasa, selesai. Yang satu tu tak selesai tuan. Bila katakan ada Ustaz, saya nak berdoa sebayang untuk ayah saja, kadang tak ada. Ini yang banyak tuan. Ni apa berbagai guna saja berguna tuan ni. Soalan ni banyak. Bila saya pergi tuan-tuan, saya nak ke hospital, katanya Pak Haji dah ni, Haji ni dah sebayang dulu, belum lagi Ustaz, tak ada boleh tentukan, kata Pak Haji tunjukkan, tak tentukan, takut batal sebayang. Tuan-tuan, takut batal dulu sebab dia kata isteri itu suami batal sebayang. Betul. Kenapa tak pakai sarung, tak pakai ni? Tapi ataupun kaul yang mendapat keadaan tidak tersentuh, tak batal, macam itu pergi muka. Jadi untuk ni tak ada siapa kita sakit atau terlantar, banyak tendang yang sakit tidak dihulukan, najis dia tidak
bersihkan dengan istinja yang betul. Nah, ini kegagalan kita dalam mengurus orang yang sakit, teman. Banyak sangat. Di rumah macam juga sakit, ya. Tak sembahyang. Suami istri duduk dua. Istri pun umur 80, suami pun umur 80. Tak ada angkat suami. Ini kegagalan kita punya, teman. Yang ini. So macam mana nasib kita, teman? Kita dah 70-80, kita dah hampir dah. Kalau kita terlantar so, ada tak nak bukan kita? Ada tak mau jadi istinjakan najis kita dengan cara yang betul? Atau tuan jawab sendirilah. Baik. Kemudian hadis. Tanggungjawab waris dari tanggungjawab kita sebagai sakit. Selagi mana akal ada, waras, tanggungjawab itu diganti dengan tiga. Tapi dari segi dua yang terakhir tadi, insyaAllah puasa dengan zakat, insyaAllah tak ada masalah. Yang pertama itu saja ada masalah. Baik, tanggungjawab waris. Anak-anak, kalau anak sakit, bapaklah jadi waris. Kalau bapak sakit, anak-anak jadi waris. Langsung kita sebut anak-anak semua datang. Ya. Jadi mempersiapkan keperluan pesakit itu solat. Kita sebagai anak, bapak sakit, sediakan tempat solat dia. Istinjakan dia, masukkan istinja. Istinja itu kalau tak boleh kain, pakai benda yang kesat. Istinja batu boleh, batu itu benda yang kesat, boleh. Ataupun air itu yang utama. Ya, istinja kita dua alat istinja kita iaitu air dan juga batu ataupun benda yang kesat. Jangan daun dulu pula tu peduli tu lah, jangan kesat yang hilang. Tapi ulama kata tisu yang kesat boleh. Okay. Kemudian dah siapkan peralatan dia nak sujadah dan sembahyang dia, pakaian untuk aurat dia siapkan. Kemudian wudukan pesakit. Saya bukan mengetahui. Wudukan pesakit. Wudukan pesakit. Untuk pesakit tak payah bawa ke air. Ya, satu air mineral pun boleh, asalkan mengalir atas padamnya. Lubangkan sikit ada waktu sesuatu nak bukan dia dengan harus. Saya sebut itu sebab saya perhatikan. Mak saya meninggal, mak saya sakit saya buat sendiri. Terus saya berani beritahu kepada tuan-tuan, mari pilih. Macam mana tuan-tuan boleh pergi Mekah kan pakai spray kan? Spray itu jaga-jaga. Kalau sekali spray ni tak mengalir, kita tak boleh. Kita sampai mengalir di sini. Dalam yang macam kita, apa dulu? Kita busuk rata-rata. Jadi itu juga ayam kita kalau sakit, kita ambil sikit dan sedikit bersihkan tadi, najis dia, ambil sikit air, busuk kamu tu tangan bukan. Baru buat apa? Sembahyangnya. Untuk dia akan menunjukkan guna satu botol mineral pun boleh asal mengalir sedikit air gosok begini ya sampai kaki semua. Kemudian pastikan solat pada waktu yang tepat. Ini kita jaga. Ini bukan sembahyang. Sebab tuan-tuan bila keadaan orang sakit ini, bila dia terlalu sakit dia lupa dalam solat. Dia sila sembahyang. Ya, anak sembahyang. Orang sembahyang ni. Akhirnya beritahu ini dalam masa waktu. Dan masa waktu beritahu apa? Sekarang masuk suruh sembahyang. Kita sebagai anak kan, ataupun waris kena suruh. Macam mana mak kita suruh kita sembahyang pun, macam itulah kita suruh ayah kita sembahyang. Anak-anak wajibat, tak ada kesian kan? Ya, kalau kesian ke ayah kita, mak kita yang sakit, kesian anak kita yang sakit, kita kena suruh sembahyang. Kalau kita tak suruh, kita tak kesian. Kita dipertanggungjawabkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian memudahkan pesakit dengan solat jamaah, jamaah tamam. Okey, sembahyang zuhur jamaah tamam ni dalam Syafi'i tak ada. Tapi dalam ashab Syafi'i dia boleh. Sebagian ulama Syafi'i boleh membolehkan. Tapi dibuat satu pendapat kata boleh jamaah terus jamaah tamam. Maknanya empat lah. Kalau zon asal empat buat sekali. Setengah kata buat takhirkan solat zuhur itu pada akhir dan sampai waktu asar, nanti bila masuk waktu terus asar. Jadi tak kan mana-mana boleh. Ya, tapi tak boleh asar. Yang tamam saja. Baik. Cara mewudukan
orang yang sakit gunakan air mutlak. Air mutlak ialah air kolam boleh, air mineral boleh, air bersih. Yang tak boleh air kopi ya. Tak ada lagi setakat yang buka air kopi ya. Tak ada lagi air mineral tu yang boleh. Ya. Kemudian sakit suci daripada najis. Kita istinja. Kena bersihkan ada najis, dilepas air, lapkan pakai kulit tisu. Ya. Kalau boleh air masuk. Kalau tak boleh pakai istinja pakai boleh hisap. Kemudian orang yang mewudukan itu ialah mahram dengan pesakit. Siapa dia? Anak dia lah. Anak dia, mak dia, ayah dia, orang yang haram kahwin. Atau boleh? Menantu ke mana tu? Menantu tu tuan-tuan mahram mapan. Mahram mapan menantu saya dengan mak tua saya saja. Walaupun isteri tidak meninggal, alhamdulillah. Saya dengan mak saya tetap betul. Itu mahram mapan selama-lama dia. Selama-lama dia jadi mahram mapan. Apa dia? Jadi apa cara betul-betul kita kena buat? Kemudian mengalirkan air kepada anggota sambil menyediakan. Kena mengalirkan air. Baik. Niat saja dulu. Niat sendirilah. Kalau sakit dunia. Tapi dia ada dulu seperti itu. Yang kita niatlah. Dia dulu kita niatlah. Dua-dua ada depan. Di basuh muka aja saja wudu kena kalah kita niat kita pun tak jadi wudu, dia pun tak jadi wudu. Ya. Kalau tak ingat kan? Tak ingat harus diam lah. Kalau dah tak ingat ayah tu nak pomar, tapi sebanyak kan hilang akal dia tidak siuman lagi dah. Jadi syarat dia pula nanti kalau tak akal dia boleh sebenarnya siuman tukang gila tak payah sembahyang. Kalau sembahyang dia dua kali gila dia kan. Bila jadi sini sembahyang membandangkan mesti gila jadi sini. Ya. Baik. Ini doa sakit. Sampai-sampai kita tengok ayah kita sakit doa dah. Jangan sampai jangan ayah sakit ada satu lagi. Lari doa lain saya tak nampak tu jangan persembahan tu. Mana tadi? Adik bismillah abdika min kulli syai'in yuzika min syarri kulli nafsin aw 'ainin hasidin Allah yasfika bismillah abdika. Ini doa malaikat untuk jumpa Nabi, doakan Nabi SAW. Nabi ada doa ni. Ayah kita sakit, so sakit itu juga ya. Dia bilang Nabi juga. Kita tak boleh sakit. Kalau cari dari internet ada, saya pun nak internet ni. Ya, jadi rumah sakit. Ini doanya. Jadi sebentar kita jaga ayat kita, jangan duduk di atas sembang 24 jam. Ya, ada jadi. Ya, kita kerja sembang. Ya, masuk ni sembang kali. Baik. Ini doanya. Dengan nama Allah aku rukyah kamu, jampilah ini. Dari setiap sesuatu yang menyakitimu dan dari keburukan segala jiwa dan mata yang tinggi, semoga Allah menyembuhkanmu dengan nama Allah. Aku mau diammu, jampimu. Ini doa malaikat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Okey, tuan-tuan, sudah mati dan ada sakit. Itu ketika sakit yang tidak kritikal lah. Ya. Ayah yang sakit tidak kritikal. Jadi kita masuk ke perkara yang didahulukan yang dilakukan oleh waris atau oleh sakit nasab. Yang nasab itu keluar. Ya. Jadi tuan-tuan, yang sakit biasa pastikan sembahyang dengan betul. Ya. Baik. Perkara yang perlu dilakukan oleh waris ke atas orang yang sakit nasab ni jaga kebersihan. Apa jaga kebersihan? Bukunya kena jaga, bukunya panjang, mulut dia kena suci satu persoalan. Ya. Gosok gigi dia. Jangan biarkan itu sebulan tengah gosok gigi paling sakit. Nasab sekali. Jadi nasab kena sucikan
supaya kalau udah keluar mudah keluar. Ya, bersihkan suci. Yang kolgate tuan menjadi apa? Kalau anda nazar punya kolgate bersudah kan? Ambil kain kan melingsan ya. Kemudian balikkan atas lampu yang kanan. Sini. Lampu yang kanan. Ini tuan macam ni. Macam kalau boleh sini kanan. Bantalan. Tapi kalau dia boleh, kalau tak boleh tuan terletak aja. Terletak aja. Tapi kaki kanan ada di belakang situ. Jadi balik atas lampu yang kanan atau hadapan kaki ke arah kiblat nanti terletak depan kita. Jadi kalau mengirim tuan mari kita hadap kiblat sana, itulah kaki sana. Ya, kiblat sana kan, kaki sini. Beri macam tu. Tak boleh pakai sekolah. Itu, ya, hadap kiblat sana. Supaya apa? Supaya tuan wajah kita, dada kita semua menghadap kiblat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Ka'batu qiblatuka, qiblatukum ahya'an wa amwatan. Ka'bah itu sebagai kiblat kamu ketika kamu hidup dan ketika kamu mati. Ada apa? Yang macam saya tadi, saya hidup saya kelakar kepadanya. Tetap bantar begini. Apa? Kita pakai yang kedua lagi. Itu dia. Kita ada. Yang dengan ada ini terletak, ada dia atau terletak. Balik atau lampu yang kanan atau terletak. Terletak kaki kena kiblat. Macam tuan-tuan kan. Kaki kena kiblat. Bantar tinggi-tinggi. Ngedam sana. Rumah tuan-tuan. Perlu besar. Jadi semua kena kena itu kan. Ya. Kalau katil hospital tak boleh pusing kan? Katil hospital tak boleh pusing. tak boleh nak. Orang dia pusing. Sikit lah kamu boleh. Tak boleh lah kemudian. Mudah-mudahan Allah terima kita lah. Ya. Hospital itu rehat. Hospital kan. Dan tak menyentuh. Takkan kita pusing juga. Tapi seboleh-bolehnya kita adjust badan kita. Katil tak pusing, badan kita adjust sikit. Ya. Jadi dua, jaga kebersihan. Balik ketika nasab itu deh, ketika nasab. Balikkan lampu yang kanan itu agak susah, saya paham agak susah. Ataupun balikkan atas, terletak kaki kanan bulan. Itu yang bagusnya. Sebab dalam kitab Fiqhul Adillah Mahbahas ini disebut dia kata terletak itu lebih memudahkan keluar roh. Terletak lebih mudah keluar. Jadi kalau tak nak keluar lagi, dalam terjadi. Tapi itulah jadi mudah kalau kita tidak kurang kan cepat pergi. Jadi itu disebut. Jadi kalau nak mudah keluar, telah balikkan terletak kaki nak kiblat. InsyaAllah mudah-mudahan keluar lambat susah tuan-tuan. Ya, sakit. Nah, sakit rumah boleh cepat keluar, cepat pergi. Ya, kalau nak cepat pergi. Kemudian perkara yang perlu waris yang sedang atas orang yang sedang sakit nazam. Untukkan. Ini tuan-tuan tak seboleh-bolehnya sebentar saja. Kalau boleh sudah sakit lagi sejam ataupun 2 jam sekali kita butuh. Sejam 2 jam sekali butuh. Biar dalam keadaan butuh. Biar kalau dia mati pun dalam keadaan butuhnya. Yang butuh aku. Sejak air ini. Itu kena rajin lah. Ya, jadi kalau tunggu kat hospital tu dia tunggu saja. Tunggu tidur dengan penuh-penuh tidur. Sekali cukup sejam 2 jam butuhkan dia mati. Dia dia punya. Dia dah diadakan di rumah dia dulu. Baik. Kemudian sampo dan titiskan air pada bibir di jalan tuan-tuan. Sebab tuan-tuan, orang yang sedang nazak tuan-tuan dia macam orang yang takut tuan.
ke bibir dia, ke lidah dia supaya air masuk, supaya basah muka dia. Sebab kita tak ada nazar, kita tahu kan? Tapi diceritakan di bulan ada nazar satu benda yang susah. Kita dah bertarung dengan malaikat maut. Kita tengok polis tengah jalan datang nak jauh tuan-tuan. Ini malaikat maut. Elok kita titikkan dalam kitab Bapak Nabi sebut untuk masukkan air sikit di bibir dia, sambungkan dengan lidah dia supaya masuk air ke tekan. Ini senang kata. Kalau yang jika buka kita tanya kan, untuk sembang ni bukan hanya kata ya, sudah minum sini, ini masalah air nasab. Baik. Kemudian bacakan Al-Quran atau surah Yasin atau surah Al-Rum. Surah Yasin baca. Iqra'u Yasin ala mawtakum. Bacakan Yasin atau ayat nak mati kata jangan kamu. Khilaf dengan para ulama. Boleh. Atau surah Al-Rum. Surah Al-Rum. Kalau tuan-tuan dengar hadir kuliah Ustaz Rahman Boni, Ustaz Rahman Boni dia kata di antara memudahkan keluar rumah ialah baca surah Al-Rum. Surah Al-Rum. Kemudian jangan bersikap kasar terhadap pesakit. Mak kita, ayah kita yang sakit, jangan kasar-kasar sangat. Jangan marah-marah, jangan tengking-tengking. Inilah kalau kita rumah anak kita tengking-tengking, dia tengking kita boleh tonton nanti tu. Suatu mas sekali takut datang anak. Takut nanti mati, takut nanti jadi depan. Jadi dengan orang sakit kita berlembut, dan berlembut, jangan kasar-kasar. Kalau kita nak balikan dia elok, Teman-teman mak dengan yang kita, masa kecil kan kita pun tak sedang tak tahu apa. Jadi dia jaga juga kita pada polis susah. Masalahnya bila dia besar, dia sakit, kita belajar dia, jaga. Susah nak jaga tuan, bukan senang. Susah. Sampai mana jaga kita tahu. Sampai mana jaga tahu. Tapi itu laki-laki tak ada sebatas dia jaga. Tanya perempuan yang menjaga mak tua ke macam mana perasaan dia jaga. Susah tuan, kesabaran kena tinggi. Kalau sabar insyaAllah pahala akan bagi tinggi. Kalau tak sabar tuan, amrau sama-sama tekanan. Dan jaga susah sebenarnya. Tapi pahala yang telah bagi ganjaran besar. Mak kita tuan Kemudian tauhidkan kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah di telinga sakit. Jangan kaprol dia. Ini kaprol la ilaha illallah. Perut dah kenyang, ini telinga. Tak telinga. Tauhidkan kalimat la ilaha illallah di telinga. Kiri ke kanan ke telinganya boleh sakit. Nazak. Tak ikut tak apa, jangan pasal sikit-sikit, jangan laju-laju. La ilaha illallah. Biar dulu lagi dia ini la ilaha illallah. Macam la ilaha illallah. Lain sangat mantap pada jawab ini. Biar sebut dia macam ulang ini. Jangan sejauh aja apa yang ucap sakit. Sebab kita tak tahu bila boleh sakit hilang. So kita selalu dengar macam-macam wudu dan juga kalimat tauhid, jangan jemu-jemu sesat nada. Kemudian sunat talqin kali kita nak kata Nabi SAW, siapa yang akhir kalam dan kalimat la ilaha illallah dakhala jannah, maka dia akan masuk surga. Tapi kita sembahyang tuan-tuan, sembahyang dah tak ada pada tapi insyaAllah bermakna je tuan-tuan. Kalau selagi mana kita mengucapkan iman la ilaha illallah, maka kita sudah beriman, kita sudah Islam. Maka kalau kita diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dosa-dosa yang lain, dan insyaAllah kita nyata akan masukkan kita ke syurga. Tapi tuan-tuan, kalau kita nikah kufur kalimat la dengan kalimat la ilaha illallah, maka kita khalidina fiha abadan, kekal dalam neraka selama-lamanya. Alhamdulillah. Habis dengan benda mati. Tadi kalimat la ilaha illallah ibu mati dah. Meninggal. Ini kita punya jangka aliran urusan kematian kita.
rumah banglo ada, balai polis ada, buku ada, hukum, tapi tak tahu mana. Ada yang punya pendidik, atau kalau nak tengok buku punya ide, punya pendidikan dulu ni macam ni. Dia menara kita. Sekarang menara itu pun dah tubuh. Tak ada, ya, ada kenangan dulu, ya. Kemudian supaya inilah kita nak carta perjalanan. Apa ni bila kita nak meninggal, apa jadi perjalanan ni? Baik. Kematian pun berlaku ada dua, tuan-tuan. Di rumah ataupun di hospital ataupun di mana-mana ni. Tapi kita ambil dua dulu. Sebab mati dengan jalan pun akan bawa ke hospital juga. Kita ambil berlaku kematian. Pertama berlaku kematian di rumah. Baik. Hubungi doktor untuk mengesahkan kematian. Jangan pilih ke imam dulu. Panggil doktor dulu, hospital untuk sahkan kematian. Sahkan kematian, barulah kita boleh tindakan. Jangan bawa ni tuan-tuan, dengan sebulan 2 bulan lepas. Mayat tu tak meninggal lagi. Saya sampai ke rumah pukul 2 malam, pukul 12. Dia dah ingatkan. Siapa kau buka sini? Macam pandai lagi, tapi ini tak ada. Dia tak ada. Ini macam pandai juga. Dia ikat. Tak lama dia kata tunggu bila datang. Semua tunggu bila datang dia ikat. Tiba-tiba tersedak tuan-tuan. Makcik tu tersedak. Pak saya kata ni cepat buka. Kita tak nak macam tu. Kawan tak mati lagi, kita dah ikat dah. Tak beri Allah. Ini cucu dia tuan-tuan. Cucu bagi dia. Jangan ambil. Ya. Ya, dia kalau kita meninggal, nanti dulu tanah aja. Kalau meninggal di rumah, ya, hubungi dokter sebelum hospital ya. So dia akan datang dalamnya. Tak perlu kita bawa sana. Dia akan datang bawa sini. Ya, dia akan datang. Ya, semua anak cukup lah. Ya. Kemudian okey. Nak bagi hospital kerajaan boleh, nak swasta boleh. Tapi swasta kena bayar. Ya, kerajaan pun kena bayar. Tapi boni PPM tak kena bayar. Dia datang tak bayar. Ya, dia pakai tak tahu dia kena kamu sebab dia bayar tapi di pas itu dia tak ada bayar. Boleh, tapi dia authority kan. Dia boleh keluarkan saham. Kalau ada doktor, memang doktor dia authority. Tentukan sebutan kalau dia ada karyanya doktor kan, boleh bagi nama kat masjid. Kalau ada kematian dia boleh hubungi. Nanti bagi kemudian ya. Jadi waktu ada anak yang belum doktor sekolah, jangan doktor ni yang ada sedikit lah. Jadi berikan nama pada pihak masjid, so kita ada kesedaran masjid. Kalau ada kematian, tak perlu tak telefon sana sini, telefon dia Datuk Isra. Contoh-contoh lah, kan? Asyikkanlah Masyarakat Jaya Datuk Isra dan Masyarakat Kim dan Hari ada. Tidak, ini tak perlu je. Telefon dia ada doktor kita sendiri. Boleh tuan-tuan ya? Nanti ada anak-anak jadi doktor tu bagi tahu kat kita dalam masyarakat. Ini untuk memudahkan kita. Ta'amanu 'alal birri wat taqwa. Bagus dah, terima kasih. Kemudian maklumkan ada kita dah dapat tadi doktor pun datang dah sahkan kematian, barulah kepada Bapak Imam yang saya dapati. Ya. So kita pun yang maklumkan hanya seorang waris yang berusaha dengan mati, seorangnya. Jangan 2-3. Ini yang kakak pun buat,
yang pemenakan buat dan buat dengan 2 mayat rupanya 1 mayat. Kita mau itu, ya. Tengok orang yang sama, ya. Sampai sudah mati, sama. Kita mau jadi seorang cukup urusan, ya. Jangan buat seorangnya. Kemudian dah dapat tadi, dah meninggal tadi, dah ada sedikit yang kita kesempatan dah ada. Imam benar pergi buat laporan di badan polis, tapi di badan polis jangan meninggal. Jangan meninggal di kata polis ada kematian sebab meninggal. Pak saya mana dokumen tak tahu. Jangan begitu. Tidak. Bawa surat pengesahan kematian yang diberi oleh pihak yang mengesahkan kematian tadi. Dokter bagi tadi buat surat itu. Kemudian bawa pakat pengenalan mati, bawa kad pengenalannya, dan juga bawa segala surat perubatan mati yang membuktikan dia mati sakit. Ada surat semuanya yang ada tinggi masuk kan jantung bawa surat badannya, bawa kan. So kadang-kadang untuk datang cek rumah, ya. Tapi sekarang memang dah banyak surat dia, surat perubatan dia tanda tangan, ya tengoklah yang keadaan, ya. Baik, jadi ini lepas tiap dapat surat ini surat pengesahan kematian, bawa surat itu dan dokumen-dokumen yang lain, pengenalan surat ini perubatan si mati itu, pada polis untuk laporan. Kemudian pihak polis akan keluarkan report dan juga permin buku sekali di situ, ya, seperti itu permin buku. Wadi simpan report dan permin buku untuk diserahkan kepada pihak buku. Kita bicara masalah itu kan, kita di sini bicara masalah. Jadi bawa surat report polis tadi, bawa ke fotokopi banyak fotokopi, bawa salinan banyak. Ada nak buat ambil MC baru. Ini bawa silakan kepada pihak buku tidak ada masalah. Kalau yang jarang-jarang, tapi kita sini tidak ada masalah. Saya 9. Dan untuk penggunaan yang lain, urusan lain dan sebagainya. Ya. Ya, betul. Perlu kita berselinan, ya. Berselinan, jangan terbiar berselinan. InsyaAllah. Tapi ini jika berlaku di hospital, meninggal ke hospital. Jadi meninggal ke rumah. Kalau meninggal ke rumah, kita kena ada bila datang, ada doktor datang, nak buat report, dan ada boleh polis lagi. Kadang meninggal di hospital, tak kena ni contoh yang kita sebelum tuan di hospital rumah, ya. Kalau meninggal di hospital, benar. Kemudian, jika meninggal di hospital, maka report, permit, buku akan dikeluarkan oleh pihak hospital. Kita tak perlu tidak panggil doktor lagi, buat report pula jangan. Meninggal hospital maka gitu ya. Masa saya buat report boleh meninggal mana? Hospital bukan tak payah. Hospital kesehatan dan keluarkan surat punya sekali. Ya, simpan permit itu jangan bagi hilang. Buat salinan. Kemudian apa yang perlu dilakukan sebaik sudah berlaku kematian dan berlaku dari kematian? Kita masuk sekian, dan buat report semua, ya. Tapi sebenarnya belum tentu sebentar. Yang buat report lah. Tapi kita sih tak boleh sebentar dalam ni, ya. Atau dia dulu kemudian. Jadi apabila apakah yang berlaku, yang perlu dilakukan sebaik saja berlaku kematian? Ini. Bila berlaku kematian tuan-tuan, saya lihat tuan bila dah doktor kita meninggalkan, terus berhenti bersihkan najis keluar. Sebab bila keluar motor dia terkeluar, kadang-kadang terkeluar, kadang-kadang banyak rasa sakit. Ada nyawa mandilah, ya. Jadi kita bersihkan najis itu. Kita bersihkan. Kalau boleh, saya di rumah saya dia kecil sikit kan, saya angkat mobil ini sampai masuk, tak boleh. Kalau banyak besar kita angkat kan. Ya, akan lebih kurang kacang musuhnya baru kita bagi pakaian yang bersih, dan kita bersihkan baru dengan Al-Quran apa semua boleh, ya. Sebab keluar roh adalah meyakinkan. Sebab itu setengah mayat yang terkeluar najis akan terkeluar najis, maka itu bersihkan seperti dengan pakaian. Lepas itu teman, lepas yang kita bersihkan najisnya, kalau di hospital kita dibersihkan nih. Diganti bebas kan hospital. Dibuka bebas ya.
Lepas itu pejamkan mata, kedua mata tu, pejamkan. Dari atas, jangan jujur. Urut-urut bawah. Urut bawah tuan-tuan. Ini lumur-lumurlah, jangan kecil. Suruh pernah baca Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baca. Yang kita dah abang kita sendiri tuan belakang. Kita buka mata dia. Kita terkejut buka. Urut dah. Urut dah. Aku janji ikut tuan. Itu. Ya. Tapi kita sabarlah, jangan cepat kan. Baca lembut-lembut baca. Ya. Ini seluruh Ramadan itu alhamdulillah. Ya. Kemudian dan pejamkan mata mayat. Ya. Orang dulu dan kata buat duit siling musim. Ya. Buat duit untuk musim. Ya. Pangkatnya tangan rupiah dan orang musim. Ya. Kemudian ikat kedua rahang dengan kain supaya mulutnya tidak terbuka. Ikat jangan pakai tudung. Ikat sini, ikat sini. Tahu deh. Kita yang bergerak betul. Katanya dagu kita yang gerak. Mulut kita bergerak ya. Jadi ikatnya di sini ikatnya. Ikat di atas. Baru kita buka. Jangan ikat kat tengkuk. Nih ke sini. Ambil dagu ini. Ada dagu ni. Macam dari mempelenggangan. Dagu di kat sini. Baru dia terbuka. Ya, kalau tidak tuan-tuan nak mandi kan susah, air situ masuk dalam. Ya, bila terangah tuan-tuan, air masuk, bila mandi kan masuk. Bila kita angkat dia, jangan angkat, pusing, keluar air, itu susah. Air dalam menjadi najis nanti. Supaya kita kena tutup, jaga. Supaya kita fokus lagi dia tutup. Memang tutup supaya kita tak tahu. Walaupun gigi dia tak ada pun dia akan tutup tuan dia. Ya. Ada di doa lain. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di doa lain. Pejamkan mata, berteriak. Kemudian lemburkan sendi mayat. Lemburkan sendi ini, proses sendi dia. Ini proses yang perhatian kan. Proses kontrol saya sudah perhatian. Betul jadi. Ya, mak saya sapukan minyak. Kalau meninggal, sapu ni, sini-sini dia ni. Minta malah saya 12 sini tuan-tuan, semua lima lagi. Sini-sini gosok ni, pelipah-pelipah dia. Alhamdulillah masa mandi tuan dia senang mandikan. Dia tak kurang angkat, kan? Di sini-sini kita sebut minyak. Mainkan sikit lah. Lembut-lembut, jangan kuat. Bagi lembut. InsyaAllah tuan-tuan. Baca juga Bismillah wa'ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bagi lembut. InsyaAllah tuan-tuan, ini saya ada perhatian. Masih sendiri. Alhamdulillah. Nak mandi pun dia terlepas tangan dia. Nanti belakang. Kebanyakan yang itu semua nak mandi tu nak melangkah. Masa orang tu nak air. Ya, itu agak susah sikit. Boleh susah sikit. Ya, cubalah tuan-tuannya. Tapi yang saya dah cuba alhamdulillah. Ya. Dos bambu. Ada orang guna daun semampu. Ada orang guna daun bidara. Dia ganti disambutnya. Dia dalam kata ada punya. Ada guna daun bidara, ada guna daun semampu. Tapi sebenarnya semampu belum kena cikampok kan. Maka itu semua tu tak kena campur kan. Boleh insyaAllah. Ya. Apa juga yang boleh menggantikan sabun. Tapi sekarang tak ada sabun lah. Ya. Tapi kalau sabun nak mandi dia nanti dalam mandi jenazah kita ini. Ya. Ini kita terbincang tak mandi jenazah. Kemudian dan berakhir tukar pakaian mayat ni. Yang kita dah tidak. Sebab lepas meninggal tu jangan lembat. Lepas meninggal tu kalau jangan lembat. Kalau lembat dia keras. Coba kita tukar kaki dia pergi kakak semua nak mainkan kaki ni pergi dua. Sapu minyak. Ya, jangan minyak ni lah, minyak kelapa dah lah. Tinggal angin pula nombor dia. Kemudian dan tukar pakai mayat dengan kainnya, buka. Ada baju dia masih ada lembut tu, buka baju dia. Kalau tidak, masukkan potong basi. Bajunya dia cantik man,
potonglah. Jadi masih ada lekor ni dan buka begini. Ya, tukarkan dengan kainnya yang tipis, tapi kan tutupnya. Ya, kain pelengkakan yang tipis. Beda letakkan dan tentu panjang tinggi. Kalau tidak mungkin jangan utara-utara gini, sian ya kan, atau gini-gini ganti lah insyaallah. Tapi yang bermasalah ini menggunakan semata ganti. Kalau tidak tinggi begini. Ya. Kemudian hadapkan kaki kiblat, jadi meninggal kaki kiblat. Ya, tapi ini kebanyakannya saya pergi rumah tengok alhamdulillah semua ada kiblat. Ya, semua ada kiblat. Ya. Kemudian doakan jenazah. Jangan duduk tengok saja. Doa sekurang-kurangnya Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu. Kalau banyak sikit lah. Banyak juga Allah maghfir li wa lahu wa'aqibni minhu uqbal hasanah. Ya, bila kita Allah ampunkan dosa ya Allah, ampunkan dosanya, dan irilah akan musnah kematian ini dengan iringannya hari yang terbaik, akibatnya baik. Ya. Kemudian yang ini betul juga. Dah habis semua dah ni, dia dalam sebentar tadi. Yang kuat-kuat, yang buruk dia bagi lembut, ya. Yang pihak yang lain yang lain berbincang dulu tentang tanah pokok, bincang adik-adik nak bumi mana, nak kiara ke, nak balik kampung ke, nak putar masyarakat. Ya, jangan kita nak putar masyarakat sampai tengah ibu tu kan, Ustaz, saya tak boleh nak pergi putar masyarakat ni, kami tak dapat putar masyarakat, nak bawa kiara. Ini ke-12 bubuh dan kuat. Tukar, bila tukar tuan kita dulu terkenal, kita suka tukar. Ya, jadi sampai bubuh putar masyarakat itu Ustaz, pastikan betul bubuh ni. Sebab menjadi ini selalu tukar 12 minit batalkan. Jadi iman kita tuan. Jadi tak seperti orang masyarakat ini kan, standar tinggi, standar tinggi bukan masalah ni. Ya, jadi jangan tukar. Yang istiqomah kadang-kadang putar masalah. Saudara itu semuanya kan, ya, saudara semuanya. Baik, jadi bijak putuskan dengan adik-beradik mana kita, ya, barulah kita imam kita nak di putar masalah. Kalau kira terpaksa tuan-tuan kena urus sendiri, yang itu yang kita susah. Sebab pernah bawa nikah jadi dia nak urus di kira. Kira-kira kita berpasangan sampai Ustaz tak dapat Ustaz mandi, jenazah dah mandi lah, tak dapat kira terbuat. Kita nak telefon putar masalah, nak bumi dan diri. Tak perlu macam jadi semua kita bincang putuskan. Kalau dia sebelum mati dia jadi bincang lah, nak pergi tak, ya. Serah dia bincang tentang kubur sama waris atau serah pada imam, ada senang. Mam, serah pada imam lah, nak tak kubur mana? Kita teruskan A sampai Z, insyaAllah. Kalau kami terus, datang ke sini kami nak, ya. Boleh, ya. Jadi apa tuan-tuan kena bincang dengan badi, ya. Baik. Tapi kita tu di rumah, urusan rumah dia ambil. Dia nak masuk masjid dokter. Bila dah sampai datang imam, kita pun serah pada masjid uruskan. Masa itu kita akan jaga lah. Imam yang terpilih, usia akan mandi, ya, muslimat masuk. Ya. Pihak masjid akan menghubungi mayat lah. Pihak masjid akan menghubungi juru mandi, ya. Ya, kita akan hubungi juru mandi, laki-laki tukang mandi dia ada Ustaz Izzuddin, Ustaz Izzuddin, semua den-den tu, ya, tukang mandi kita, ya. Kemudian muslimat dia, jamaah dia, ajanul dia, ini, tukang mandi. Kalau tambah lagi, tempat pun dah agak musuh-musuh lah. Jadi kalau ada muslimat yang muda-muda lagi, apalah tukang mandi jenazah, ya. Cara kita akan bagi khusus, bagi nama kita bagi khusus, ya. Tapi sebenarnya khusus yang terbaik terus masuk ikut pada kematian, itu khusus terbaik, ya. Soal tukang mandi jenazah perempuan hampir khusus itu,
ya, hampir pukul 3 kurang, ya. Kemudian kita akan menghubungi pihak kubur dan menurunkan pada yang asli baru kita masuk ke WhatsApp dulu. Yang kami hantar WhatsApp kata kan, kadang ada kampung, kadang-kadang tak ada kampung, kadang-kadang kampung masjid. Kasih jalan. Jadi saya lakukan tuan kalau boleh pantau kampung kita semua, ya. Haji aku ada kampung, haji aku ada kampung, haji Aris ada kampung, haji Manu ada kampung. Ada kampung saya di sini tangkap sini sempat. Muslimah tidak kamu saya. Sebab saya beri ngomong, bini saya ngomong, banyak sangat simpan ngomong perempuan lah. Jadi saya tak simpan atas kali. Lagi-lagi simpan. InsyaAllah ada kita sebagai data ada di setiap yang banyak oleh ini saya simpan. Dulu masa Abdurrahman dia bosor-bosor cakap masa lagi, cuma kami bosor-bosor cakap kan. Kenalkan tak, maksud bisa dengan apa? No, ya. Baik. Itu kita maklum dari itu. Kita akan uruskan A sampai Z, InsyaAllah, ya. Maka semoga dimudahkan. Kemudian jika jenazah yang sudah maklumkan kepada ini. Kalau nikah hospital, kena beritahu kat kita. Mak ada kematian, ya sekian. Dan saya akan bagi nombor pemandu van. Pemandu van kita ada 3 orang di sini, ya. Cik Amir, Khairul Amir, ya, Khairul Amir, Ruslan, itu pemandu kita, orang muda tuan. Yang keduanya Cik Isyam, kemudian Cik Zanuddin, 3 orang lagi. Jadi saya bagi nombor, dan teman kita ambil nombor. Bagi tahu hospital mana, jangan tak kita hospital saja. Kalau hospital itu hospital mana pergi, ya, kita hospital mana dan pukul berapa boleh keluar. Sebab kalau kita meninggal hari ini, time ni pukul 1, dia bukan pukul 1 boleh keluar dah. Orang tu pukul 2:30 tu nak pergi keluar. Ya jadi kalau pergi terus kita menunggu lah. Jadi tak boleh. Baik, cepat nak. Mayat di masjid, mandikan, kapankan atau boleh. Bila selesai tuan, boleh keluar pada waris. Bila lepas kapan mayat, boleh waris boleh tengok, dan syok boleh, ya, boleh cium mayat, mandikan muda sikit boleh, isteri boleh cium jenazah suami boleh cium jenazah isteri, tak masalah. Kemudian disolatkan jenazah dia, waris kalau jadi imam, ada cucu suruh cucu jadi imam. Ya, nanti kita buat kursus jenazah untuk budak-budak lah dia. Tuan-tuan tahu cucu tuan-tuan, mudah tahu sudah boleh jadi imam untuk solat jenazah tuan-tuan. Ya. Kemudian kosong banjir, sebab kita kosong. Jadi, ya 3 ke 5 atau 7, ya. Kemudian waris 10 jam kita mau bagi pihak niat nanti kemudian tuan. Baik, di solat jenazah. Pertama niat saja supaya ada mayat lima takbir mengikut imam ataupun makmum kena melakukan, ya. Ini ada yang lain juga lah. Kemudian rakaat pertama, takbir pertama surah Fatihah, ya. Takbir kedua selawat Allahumma shalli ala Muhammad, cukup, ya. Kemudian cara ringkas sholat ini. Takbir ketiga baca doa. Ini doa banyak lagi. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu. Tak ingat juga Allahumma firlahu, ya. Doa jenazah perempuan, Allahumma firlahu warhamha wa'afiha wa'fanha. Tak ingat berjalan Allahumma firlahu. Tak akan ingatkan. Lalu mironi satunya bilik pencapaian, ya. InsyaAllah sepeda itu Allahumma firlahu perempuan. Dalam bagian ini Allahumma firlahu, supaya InsyaAllah. Kemudian takbir keempat dia berjalan, tak payah terus assalamualaikum warahmatullahi. Atau baca doa enggak berjalan Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahu wa fir lana wa lahum. Kalau tak nak baca ni boleh terus pergi Islam, ya. Ya sudah dia baru pergi sana dipetik takbir. Kemudian tuan-tuan ucapan waris selepas sholat, ini masalah ini, ya. Ucapan terima kasih kepada semua yang terlibat menguruskan dan sholat jenazah.
mohon maaf bagi pihak mayat jika ada salah silap dilakukan. Ini kita macam cakap apa mam? Ada kalau ini ada susah kalau yang tinggal man mau cepat sikit tak untuk wali-wali untuk ni ayah kalau ada yang masalah kalau ada yang pinjam tak bayar lagi bayar ya. Jika mayat ada hutang sila tuntut kepada pihak waris. Jika dihalalkan maka lebih baik tuan. Kalau tak 10 ringgit pahala aja lah. Tapi kalau 10.000 jangan tuan tak percaya kelas ya. Jika tidak mampu berucap ada tak berucap kalau dia memang sedih. Itulah isteri yang pertama dia. Jangan yang kaki ya. Dia tak boleh berucap. Orang lain nak bantulah anak dia ke ya untuk bantu dia untuk berucap. Laki-laki ucap dengan perempuan ya, disuruh bini dia ucap pula. Jadi ya tak boleh. Isteri masuk ustaz dah pindah pada sini. Habis pukul tuan Allah panjangkan ya. Dia tu kan okey sikit-sikit habis dah ni. Okey baik, ni setelah habis kamu rumah tadi dah habis kamu ni sampai ke masjid tadi. Sampai masjid dah tuan. Kita uruskan Madinah kapan tadi dan waris boleh tengok dah nak cium pas mobil dah. Ya. Boleh cium tapi jangan kata-kata yang boleh cium. Waris saja. Apa saya ni sepupu dia. Aku mahal kan. Mana cium juga. Tadi malam pun mayat. Isteri yang cium boleh. Batal tu tak. Mayat tak batal mudah. Yang hidup dia batal. Ya kalau isteri cium mayat suami ada wudu, isteri batal wudu kan. Suami tak batal. Betul kan? Ya. Itulah sebaliknya. Baik, jenazah ni berkumpul. Orang lagi saja boleh pergi. Perempuan harus pergi juga. Ya. Tapi kita jangan ada. Kita pakai taurat, ya. Taurat sampai bilang jangan tutup pakai kain ini yang rambut pada sini untuk kita ini. Ya, jangan bermakeup. Ini buat pakai maskara tak nampak kuku dan tak itu jalan. Tak ini je tu. Jangan. Tak payah pakai apa lah. Tak payah pakai makeup tu. Tak payah pakai makeup. Okey, banyakkan berdoa kepada baca Alhamdulillah warahmatullahi. Tapi tuan-tuan tak baca tak banyak. Kebanyakan ibu tuan-tuan ni tengoklah. Saya lupa politik tak habis. Aku saya tak percaya pergi tengoklah. Saya pernah cakap dengan cakap dekat sini pula. Daripada duduk ini dah selama aja kan. Politik ya kamu. Yang bermotor. Macam. Jadi kita tu tuan-tuan ni diam aja lah. Baca Allah, baca Fatihah kan ada lumayan. Baca doa kita untuk kita ya Allah bisa itu. Tujuan di bukuan kepada keisafan. Sebaik perkataan itu ialah kematian. Tapi buku di sekolah duduk macam dia akan taman makan dulu. Itu ada kaum ni tempat pergi buku kebuk tu Buat pula ada punya Allah ambil duduk kat situ. Kalimah Allah duduk situ lah. Ada tulis Bismillahirrahmanirrahim tu lah. Duduk kat situ. Tak elok tu ya. Dan Quran tu ni kata-kata nama Allah di situ. Baik, siapa yang patut memasukkan mayat ke dalam yang kubur? Waris terdekat. Tapi jangan salah faham. Ini waris terdekat ni kalau waris tu kuat. Kalau macam tuan-tuan jangan pakai tongkat dan tuan-tuan masuk kubur tak daerah. Ya. Nanti kalau waris contohnya ayam meninggal, ya ada cucu dia, anak dia yang kuat lagi. Ya. Nanti kita bertongkat ke turun kubur, ada turun juga. Angkat ayam dengan dia masuk kubur.
Ya, masuk tu pergi kiamat tuan. Ada putar masalah. Haji itu kan. Kalau meninggal putar masalah di putar di masalah banyak pusing. Begitu. Jadi kita pindah ke kiamat tu. Tak bagian kita sebiar. Kita pergi putar masalah. Kursi ada, payung pun ada. Ini jangan pergi muter-muter. Kan? Tapi tangan kiri. Baik. Sini, saya lalu balik dulu. Sebab apa tuan? Kalau anak turun aja dia kebal menunggu. Sebab kalau tangan buka ni, kita bila masuk ke lubang yang dalam, kita buka ni. Buka untuk tempelkan kayu. Tapi kalau saya tak nyata saya tu tentang. Tapi masa saya tak sempat turun. Sebab saya lambat sampai buku, kau dah masukkan sejak. Ya, masukkan. Dia kan buka ni, kita punya buka. Sebab tu kata di sini tak boleh buat. Sebab dia nak buka, dia buka kata sini buka semua. Dan pegang ke liang Masya Allah. Dibayangkan semuanya. Masuk dalam, masukkan yang dalam kurung kita sendiri. Sebagai elok yang buat liang bikin luaskan, tapi kan tak besarkan yang sendiri. Yang bisa besarkan luaskan dia masukkan. So kita buat turun yang kita buat kita kalau orang tak aja nanti dia bisa aneh. Jadi kalau ayah kita mak kita untuk kita atau kita buat jalan terbaik. Boleh tuan ya? Wajib tadi tak boleh tadi dulu. Pokoknya dia ditahan supaya dia hilang, tak boleh. Kalau kita masuk dalam tanah itu, tegakkan ke yang memang kita ditegakkan tu, bagi buka. Kalau jauhkan tanah tak tahu sebab yang kita hidup dan ada, ya. Mungkin dan halang sebentar, boleh. Baik. Ya. Ya. Bukan penjenazah semua sebelum baik, jenazah kita 3 yang belakang kan? 3 belakang 3 kan? 3 yang lainnya kita sendiri kan? Itu liang 3 orang dia membantu, tapi yang orang kubur itu kena ada 3 belakang 3 kan jenazah. Dan kubur itu saya tak tahu kubur orang 3 ya? Waris 2 waris 3 laki saja, banyak turun. Tak naik kan? Risau saya tak boleh turun. 3 dengan seorang wajib dan seorang kan? 3 tu naik. Hanya 4 je lah. Yang macam perempuan saya tak sarankan. Ya. Dia tinggal. Cepat. Gigi masuk sesuatu tak luka, tapi kalau buka jadi. Kalau dia tidak mati tutup, buka ada sakit, tutup biarkan. Tapi kalau masa dia mati, tak mati lagi cepat. Pesan kanan, apa dia lagi masuk, main. Tapi gigi emas jangan kata aja betul lah. Kan kita baca gigi emas kan, tampang api pelayan yang kalian. Mana lagi tak ada, jadi bukan. Tak ada, ini masuk ke situ. Banyak aja tu tak. Ya. Tapi kalau dah meninggal, tak boleh buka. Jangan. Saya pernah buka, tak boleh buka. 2, 1 gigi masuk, 1 rambut masuk.
Kamu masuk bersusah aja ke tempat ini. Boleh belum ya? Jadi cek. Apa yang lain? Kemudian masuk hukum, bila masuk ke baca bab 9 malam itu bila Rasulullah SAW sama Pak baca. Ya. Kemudian tuan baca tauhid, baca doa dan dilarang doakan kubur ya. Ya, habis tuan. Kemudian siapa yang tunggu supaya dipacarkan supaya tak tahu bukan nak istimewa supaya tak langsung kejam. Oke, kemudian bacakan kayu yang hidup dan baliklah tempat jangan berlama-lama dulu ya, pemilihan hati dulu ni. Kalau nak zikir kan doa tak habis balik dekat depan tu habis sampai lepas tu sebenarnya tuan-tuan buat apa yang betul ya. Saya hantar tuan-tuan sampai tu ya kayak sini cukup satu dari saya. Kalau tuan-tuan nak lebih lagi slide dari saya sudah bagi ke tuan-tuan sebanyak ini tuan-tuan banyak sangat lagi 150. Belum nanti tapi saya masak tuan-tuan ya boleh besok. Boleh banyak mak tadi. Tak sempat. Betul. Sebab sebenarnya kita tahu apa kan. Sekian tuan yang kurang tu saya mohon dan maaf dan insyaallah selain itu saya pergi dalam grup. Okey. Wajib segerakan urusan mayat tuan. Wajib segera ditentukan dia ada beberapa hukum, ada 3 hukum, 4 hukum. Wajib, sunat, makruh dalam 3 dengan saya ditulis slide. Hanya dia ngambil. Ya. Wajib segerakan harus ditangguhkan sesuatu ada masalah contohnya ribut maka harus dia lewatkan. Makruh lewatkan tanpa sebab ribut tajak korban tajak menjajak semua. Sebenarnya harus melakukan segera mereka. Ya tuan-tuan, kalau kita tanya itu di bilik jenazah dia kata 18 jam 18 jam lupa mayat. Kita tanya dia mayat bila dia duduk ni dalam pecah SOK tapi bila keluar tu makan udara 18 jam saya sebenarnya kita itu tak saya tak masuk sini panjang sangat ni. Dia akan jadi hijau 18 jam. Maksud tu dia dalam lubang. Jadi seloknya jangan lebih lah daripada 18 jam. Itu kalau di luar, kalau kita ais hari tahu. Tapi tak elok melamparkan tanpa sebab. Nah, tanpa sebab kalau ada sebab syar'i tak apa. Ada sebab dalam semangat itu tak ada apa-apa itu. Nah, jadi kalau tak ada sebab, haruskan cepat-cepat. Insyaallah. Baik. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita balik di kemudian kan jauh lain maksudnya untuk nanti sampai pas berapa saja sehingga boleh ajarkan Ajar tanya kalau waris itu di luar negara, ayah yang meninggal sini dia nak balik makan kosong sampai jam-jam sampai kan. Tuan-tuan, menunggu waris yang di luar itu bukan usus syar'i ya, bukan usus syar'i ya. Usus syar'i ini macam wajib itu kan, wajib jam depan kita tunggu itu boleh lewatkan dulu ya. Tapi kalau tunggu di luar itu bukan usus syar'i tak ada kata kena tunggu dulu waris pada balik